Kita sekarang dekat ladang teh. TS1 Cameron Bharat. Uncle nama apa? Murugan ya? Murugan. Okey, Uncle Murugan. Sejuk. Hujan tak, Uncle? Pagi lah, panas. Panas hujan kuat tapi tetap menjadi. Oh, semalam ada hujan kuat lah. Cameron Highlands yang ada air terjun. Tujuh air dia. Jangan masuk muka lah air dia. Takut diorang ada racun. Oh, dia nak buat lain lagi ni. Kafe, kafe. Eh, rumah kayu, rumah kampung. Tak boleh masuk. Hari tu kita datang boleh masuk. Hari ni dia tak bagi masuk. Pintu berkunci. Alright. Oh, mungkin dia ada dia nak buat renovation sikit kot. Tapi nampak macam tak apa-apa nak terjaga. Gambar dulu. Boleh pakai bateri ya? Ah, bateri. Mereka mau satu lain sahaja. Oh, dia kat sini kanan full lah. Ha. Oh, satu. Ini macam merah, full lah. Full lah.
Sampai dah. Sampai, sampai. Boleh? Sampai dah. Okay, thank you, Uncle. Thank you. Tak nak turun. Penuh. Ini mana? Eh, penuh. Kalau penuh? Dekat atas pun ada. Dekat yang t-shirt nombor 2. Kak Ina. Kak Ina dah duduk sini kah? Kak Ina dah turun dah. Dah penuh.